Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Yoyo Ain Laina Baharudin dalam Dunia 11 Pagi. Angka korban dalam insiden rempuhan semasa sambutan Halloween di Korea Selatan meningkat kepada 151 orang, 19 daripadanya warga asing. Ini disahkan pegawai dari agensi bomba kebangsaan Choi Chun-sik. Menurut Choi, 82 orang cedera, 19 daripadanya parah. Dalam kejadian kira-kira 10.20 malam waktu tempatan itu, puluhan ribu pengunjung berhimpit dan saling bertolakan di lorong sempit di sebuah kawasan hiburan di Itaewon, Seoul. Ramai yang cedera dalam keadaan serius dan menerima rawatan kecemasan. Sambutan Halloween merupakan acara pertama di Seoul dalam tempoh 3 tahun selepas negara itu menarik balik sekatan COVID-19. Sementara itu, 10 orang maut dalam satu letupan di timur Baghdad, manakala lebih 20 yang lain cedera. Insiden berlaku di tempat letak kereta di kawasan perumahan berhampiran stadium bola sepak. Komander Pasukan Keselamatan Ahmad Salim memberitahu bahan letupan telah dipasang pada sebuah kenderaan sebelum meletup sehingga membawa kepada satu lagi letupan lori gas yang berada berdekatan. Letupan kuat telah menyebabkan tingkap bangunan berhampiran pecah dan kenderaan di kawasan sekitar rosak. Punca kejadian masih disiasat. Di barat Perancis, 61 pegawai penguat kuasa cedera dengan 22 daripadanya kritikal dalam satu pertempuran dengan ribuan penunjuk perasaan. 30 penunjuk perasaan turut cedera, 10 daripadanya terpaksa digegaskan ke hospital. Demikian disahkan Menteri Dalam Negeri Gerard Damanin. Para penunjuk perasaan tidak berpuas hati terhadap pembinaan kawasan tadahan air untuk pertanian di kampung Sente-Soline. Ia dikatakan mengganggu aliran air sungai terutama ketika musim panas. Projek berkenaan juga dilihat sebagai satu bentuk rampasan air oleh pihak industri pertanian daripada warga setempat. Rusia menggantung penyertaan dalam perjanjian ekspor biji ren Ukraine. Tindakan itu sebagai tindak balas terhadap serangan drone besar-besaran Kiev ke atas armadanya di Laut Hitam di Crimea. Keputusan itu dimaklumkan menerusi sepucuk surat yang diutuskan kepada Setiausaha Agung PBB Antonio Guterres. Moskow mahu menangguhkan perjanjian untuk tempoh yang tidak ditentukan. Mereka memberi alasan tidak dapat menjamin keselamatan kapal awam yang melakukan perjalanan bawah pakatan itu. Sementara itu, Presiden Amerika Syarikat Joe Biden mengecam keputusan berkenaan. Beliau menyifatkan ia akan meningkatkan lagi krisis makanan global akibat perang Rusia-Ukraine. Ukraine mengkritik keputusan Rusia menarik diri daripada perjanjian ekspor biji ren. Tegas Menteri Luarnya Dmytro Kuleba, tindakan Moskow menyekat koridor biji ren di Laut Hitam berikutan serangan drone Kiev ke atas armada lautnya hanyalah alasan palsu. Dmytro menyeru semua pihak mendesak Rusia untuk komited semula terhadap perjanjian itu. Kesatuan Eropah telah membekukan aset Rusia bernilai 17 bilion euro sejak pencerobohan Moskow di Ukraine. Pesuruhjaya Keadilan EU Didier Reynders berkata jumlah itu meningkat daripada kira-kira 13.8 bilion euro. Katanya nilai aset yang dibekukan itu datang daripada kira-kira 90 oligarki serta entiti lain di 7 negara. Kiev sebelum ini mahu aset itu digunakan untuk membina semula negaranya selepas perang. Dalam pada itu, ahli politik pembangkang Britain menggesa siasatan dijalankan selepas sebuah akhbar tempatan melaporkan ejen Kremlin disyak menggodam telefon bimbit bekas Perdana Menteri Liz Truss ketika beliau menjadi Menteri Luar. Mereka dipercayai mendapat akses kepada maklumat rahsia dengan rakan kongsi antarabangsa. Sukan bola sepak Liga Perdana Inggeris. Liverpool dikecewakan 1-2 oleh Leeds United di laman sendiri sekaligus mencatatkan kekalahan keempat musim ini. Jaringan Leeds United diperoleh seawal minit keempat menerusi Rodrigo Moreno. Mohamed Salah berjaya menyamakan kedudukan The Reds pada minit ke-14. Namun gol kedua jaringan Sensico Samuvele pada minit ke-89 memastikan kemenangan Leeds. Liverpool kini menghuni tangga ke-9 selepas 12 perlawanan.
Sekian berita yang disunting oleh Nur Syarida Syahabuddin dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.